Kalau -kala, play-play ni uh, FIFA luluskan korang nak ketikaikan kan <Sess> Habis game pukul 19.12 kan hmm. Lepas, dia 4 pagi all, Columbia. <Sess> Halo, Balik Columbia Hello masak kan kembali lagi untuk sembang kencang Untuk minggu ni macam dah lama dah Kak buat aku rasa Almost sebulan dua bulan kot Last Habis aku rasa last Piala Malaysia aku rasa eh uh, penutup bola sepak hari tu. So aku kembali, mungkin ada ada lah beberapa orang yang DM. Walaupun tak ramai, 2 3 orang yang DM bang, takde semak kencang ke. So hari ni Bersepenuhnya dengan kelayakan Piala Asia semalam Malaysia lawan Vietnam, kita akan ulas sikit tentang review game untuk game semalam. Aku tak seorang, kan aku jemput abang topi hitam kembali untuk hari ni. Sekali lagi dijemput eh. Terima kasih kau Di Syama. <laughs> Okey, uh, kita nak borak pasal game lawan Vietnam semalam. Uh, satu kemenangan yang Setelah 11 tahun kita tak menang Akhirnya kita menang dengan Vietnam Last 2014 kita menang Time tu Syukur Adan pun main lagi Kita menang kat Vietnam Kat Hanoi Itulah kita menang dengan Vietnam Okay semalam tu Kita cerita Pasal pembukaan sikit uh, Walaupun saya Tak ditugaskan Untuk bekerja Saya Menonton dari rumah uh, Selalu, Selalunya kalau saya tak kalau Selalunya kalau aku tak bekerja Aku macam malas Aku pergi stadium tak ada, tak ada Tak ada hal aku nak ke stadium Tapi bila Revolusi yang TMJ buat ni Dia jadi excited Aku macam Kawan-kawan aku yang tak minat Bola Malaysia pun Tiba-tiba datang tengok Sebab dia tahu ada player La Liga Ada player Istanbul Baksyat Syir semua Weh jom lah kau kerja ke tak Jom lah pergi stadium Okay aku pun Aku disclaimer aku beli tiket eh. Aku kena dapat tiket free So aku pergi stadium Aku tersempat dengan Mahmat Dengan Aoh de Depan pagar Gate C hmm. ah, Aku datang lepas maghrib Sebab dah Sebenarnya aku kerja ni 4 tahun dah Dah lama tak rasa sebagai fan Sebelum so, ni kita masuk sebagai sebelum pekerja. Sebagai pekerja, kau media kau tak beratur. Sebagai fan aku kena beratur tu. Oh. Macam mana oh, selama saya tak beratur. Masuk impik-impik, aku duduk paling atas sekali. Suasana tu rasa macam... Aku rasa walaupun uh, 60 ribu orang tapi... Dia aura tu lain lah, lain lah. lah, lain lah. Dia aku rasa sebabkan uh, apa yang revolusi yang TMJ bawa ni sebenarnya. Dan sebenarnya aku paling, aku sebenarnya datang ni, aku paling macam lima pemain lah. Sekarang ni ada tujuh pemain lah yang TMJ bawa. Yeah. Dan lima pemain yang untuk uh, second game ni. Dan player yang paling aku impress sebenarnya adalah nak tengok Imanul Makuka. So aku tengok line up. Wish dia tak ada lah, kecewa lah sikit, dia tak ada. Tapi adakah kau jangka putusan yang 4-0 untuk menang malam ni? Kau cerita first half dulu. Okay, first half. Bila tengok first half tu, aku cakap tak kak. Bila um, Peter Klamowski uh, senaraikan ke sebelah sahur utama tu yang... Yang masih 3-4-3? Uh, uh, dia, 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 dia lah. Kalau yang awal-awal tu, waktu friendly-friendly sebelum tu, dia eksperimen lah. Okay, uh, waktu lawan Nepal pun, uh, dia dah gunakan formasi yang lain. Lepas tu, kat birthday pun, dia gunakan 3-4-3 kan. Terus aku. So, bila malam tadi tu, dia senaraikan buyer uh, naturalisasi eh uh, player warisan yang baru aku tumpuan aku sebenarnya nak tengok pada eh uh, eh uh, dengan uh, dua defend center uh, back kan yang aku Irazabal. tengok Irazabal dan uh, Facundo. Facundo Karses. Karses. sebab uh, Facundo dan Irazabal ni uh, Kedua-dua ni Bermain di liga yang besar Satu La Liga Dan satu lagi uh, Liga Azerbaijan Betul? So, aku nak tengok Kualiti Defend Europe Yang macam mana Yang kita selalu tengok Di TV kan Oh main macam ni Main macam ni Tahan first touch lah Apa passing cantik Dan aku dapat Aku tengok Game malam tadi tu Aku dapat macam Oh macam ni Ini yang aku nak tengok Sampai ni <laughs> Sebab Selama ni kita uh, Minta maaf Aku bukan nak cakap Defend yang sebelum-sebelum ni uh, Defend negara yang sebelum-sebelum ni uh, Tak bagus Tapi Beza kualiti malam tadi yeah. Dengan apa yang kita dapat sebelum ni uh, So uh, Aku sangat bersyukur Bila kita menang 4-0 Tanpa bolos tu Itu yang aku senang Cumanya bila First half tu Okay Cerita pasal first half ni Aku nampak uh, Sedikit kelang kabut lah Dari segi kedudukan positioning um, um, melibatkan Arif Aiman dan Dion Cools dua-dua gemar bermain wide jadi uh, bila dua-dua tu di posisi belah, kat, belah kanan aku nak aku nampak macam dia ada clash sikit lah aku nak siapa dulu nak ke lari uh, buka ke uh, buka wide siapa yang nak masuk dalam siapa nak uh, cross jadi uh, bila first half tu aku nampak ada kelangkabut lah tapi Dion Cools ada try Uh, on target lah kena tiang kan Yang aku rasa macam wow uh, Dia hengkus boleh sepak rembat macam tu kan uh, And then Arif Haiman pun Ada beberapa kali juga yang dia tak setakat cheap kan Dia cheap keeper safe. Uh, the cheap Keeper keeper safe uh, Jauh figuredo lah uh, Beberapa kali juga Memberi ancaman dengan tandukan dia lah Dengan uh, shoot dia kan uh, So aku nampak First half ni uh, Tak teratur uh, Kurang kemas Tapi dia ada potensi lah. Ya. Mungkin first try orang bermain secara sebab mungkin dalam dalam training lain lah. Mm. Cuma aku rasa Vietnam dia lebih bijak sebab Vietnam dia mengunci uh, dia dia bukan nak kata man makin dia banyak menutup ruang bila seorang dapat bola seorang dapat bola dua orang akan terus tutup dua orang akan terus tutup dan bila aku nampak dari segi apa yang Peter Klomoski nak buat ni bila attacking aku nampak jadi macam tiga dua terus lima kat depan macam Arif Aiman Olgado dengan yeah. Fegredo terus compact masuk dalam dan wingback kita Kaubeong dan Diongkul bermain di White, white, uh, white eh. hmm. cuma uh, second half tu sebenarnya hmm. aku rasa kalau kau perasan Vietnam dia ada ubah sistem sikit tak hmm. silap aku dia pakai back three kot masa second half hmm. ke aku salah dan aku rasa kesilapan Vietnam tu sebenarnya dia memberi ruang kepada Arif Aiman tu mungkin okay, dia rasa first half ok kita dah, dah jaya mengekang kosong-kosong ni hmm. kita ikut step uh, kita ikut the next plan kita Okey kita ubah formasi kalau dia mengikut formasi ah, yang sama aku rasa berkemungkinan kita akan menang tapi mungkin menang 1-0 2-0 ataupun 2-1 1-0 macam tu lah tapi uh, dia mencari tumpuan aku sebenarnya untuk game malam semalam uh, bukan saja Holgado tapi sebenarnya aku sebenarnya excited eh, nak tengok Holgado tapi sebenarnya memberi tumpuan kepada aku adalah abang botak no. uh, Joa Joa Figueredo eh Figueredo. dan dia mengingatkan aku seperti macam Zizi sikit lah. Dia boleh Bukan control dia ball? Dia, ha, dia boleh tu, turun collect beli bola. Betul. Ambil open play, oh, open play untuk winger. So aku cakap oi sebab kat kat tempat aku ni winger pontak-pontak, sebab so, excited untuk tengok dia. Eh. Untuk kau sendiri siapa player yang kau impress sebenarnya? Bila tadi tu aku aku setuju, aku, aku impress sangat, impress dengan Jao Figueiredo. Sebab uh, di, kalau ikutkan daripada segi player baru yang masuk ni, Hype dia dia tak dia tak hype tau. Ah dia aku rasa botak paling tak hype. Ah macam siapa walaupun dia? Dia pernah dia main liga yang agak besar sebenarnya Ah Liga Turki. So orang macam siapa dia ni kan? Tapi bila dia main waktu dia macam oh. Dia dia mengingatkan aku uh, siapa import JDT yang botak semua. Oh. Luciano Figueroa. Ah. Nama oh, pula uh, sama. Ah, aku tengok. Uh, dia macam macam style dia. Lah. Dia boleh uh, bila game, dia boleh attacking, dia boleh score. So bila tadi tu tengok lari tak berhenti pun oh dia daripada yeah. ya kalau nak tengok Hector Hebel pun main boleh tahan juga kan yeah. dia, dia cover hampir keseluruhan pandang kan tapi uh, jauh tu sangat uh, menarik perhatian aku lah bila yeah. dia score kan betul dan macam kau cakap tadi defender paling fly so, ya Iman tu tengok defender La Liga Uh, Fakundo Gasset dan say. aku rasa first of all aku, aku rasa Ira Zabal agak nervous sikit aku rasa ada beberapa tolakan yang dia buat macam slow. Sampai. Tapi aku rasa Facundo Gracias ni membuat ketenangan. Aku rasa memang kualiti dia different gila. Betul. Walaupun aku rasa dia tak lah speed yang laju tapi aku rasa dia bijak lah macam game hmm. macam bila nak masuk timing bila nak hmm. menang bola Vietnam semalam cuba main ganas juga dengan dia beberapa hmm. kali first half sebenarnya kalau siapa tengok dia cuba cakap dengan Aaron dua tiga kali ya, sebab tarik baju siku semua kan dan aku rasa Matthew Davis mungkin sebabkan dia dah faham hmm. uh, liga kita dan dia tahu opener kita kan pener. dan dia tahu Rafa Kundo ni dan ida zaman ni dia melengkapkan sebab aku tak tahu yang ida zaman ni left footer aku ingat dia right kita so dia kombinasi yang cantik kan cantik lah. lah sebenarnya dan aku rasa Uh, aku harap sangat tolong stay Dekat luar ni uh, aku ada scroll kat Twitter uh, ada apa uh, aku rasa peminat daripada Vietnam. Vietnam. Dia buat compilation. Oh, ah yeah, Kenapa eh okay. uh, uh, quality gagal. Uh, Vietnam gagal tebus uh, Facundo Garces So dia tunjukkan quality apa yang dia ada pada game malam tadi dia dia tahu scan uh, striker yang ada depan dia bila dia nak masuk hmm. macam cakap tadi kan. Ya. So kualiti uh, yang ada pada uh, Fakundo tu yang aku rasa macam eh ini memang kita something tak ada sebelum ni betul betul kita pun macam bukan nak cakap defender sebelum ni tak bagus tu ya ya lah. perbezaan kualiti tu mungkin dia lebih sikitlah ha. dan sebab dia dia main kat Europe La Liga dia berdepan lagi dengan world class punya striker macam kita ambil Griezmann uh, Julian Alvarez yeah, Alvarez uh, Real Madrid semua dia lawati uh, jadi terbukti lah pengalaman dia tu bermain di Europe di liga yang tertinggi uh, dekat Europe tu aini asli wala tadi walaupun dia hanya masuk masa Januari signing yang yes. itu aku tak silap aku uh, 10 game terakhir dekat La Liga dia bermain ke semua game dan uh, ke semua game tu mempunyai rating yang sangat baik ya, dan sebenarnya selain tu eh uh, macam dia tengok kan eh, untuk aku aku harap kenapa the stay of course uh, dia orang dia main deputo Alaves eh ya yes. uh, season lepas dapat nombor 15 tak tersingkir next season kau main La Liga hari aku harap, aku harap kau stay dan Aku baru baca tadi sebenarnya uh, John Irazabal dan juga Figueiredo Mereka eh. akan main dekat Kompetisi Europe mm. uh, John Irazabal akan main di Europa League yeah, Sebab dia menang Azerbaijan Cup tu yeah. Dan uh, Istanbul Baksyasya Mereka layak Conference League So ini satu kualiti yang Mungkin sebelum ni kita ada Player di Ongkulah Pernah main Champions League Pernah main Europa League So aku korang. Yeah kualiti-kualiti yang dia ada ni dia macam ni pandangan orang mungkin setengah orang kan orang sekarang kecoh Oi, kenapa ambil play warisan dia ya. kan kita ada debat yang kenapa ambil play warisan ha, kenapa sampai 15 import tapi pandangan mungkin kalau pandangan positif aku sebenarnya bila nanti tu kan dah tukar ke, ke, ke warga negaraan kan ya. mungkin dekat La Liga tu akan ada bendera Malaysia semua okay mungkin aku, aku, aku akan harap orang mungkin tu sekotong tengok ish bendera Malaysia bendera mana ha, so diorang akan pergi buat research tengok dan kita ada player yang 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 pemain tempatan yang berkualiti lah sebenarnya. Macam aku cakap, uh, walaupun kita semalam excited nak tengok pemain-pemain warisan ni. Tapi dia tak lari daripada keterujaan tu melihat Arif Aiman lah. Betul. So, Arif Aiman Dia Weh, dia buat <laughs> talent lah budak Dia aku tak tahu mungkin sebab dia dah biasa main dengan JDT T. ACLE. Uh, ACLE. Jadi pemain di sekitar dia tu memang ada kualiti. Bila dia bermain malam tadi dengan Play-play yang macam kita cakap, play yang baru masuk ni Memang terbukti kan Dia tak biasa Dengan player, -player Berkualiti macam ni Kau tahu Aku nak buat Kau nak buat apa Apa yang dia akan Supply kat aku Jadi kerjasama yang ni Aku rasa Rahman Gila dia boleh adapt lah Kalau aku nak tanya Pendapat-pendapat player Yang main kat luar Apa pendapat orang Tentang Rahman Sebab ada semalam Yang ada orang Tweet Holgado Dia kata Oh please bring This winger Play as uh, American Charlie kan uh. Arif Aiman ni uh, Mungkin orang selalu berdebat Macam Wait Player lokal takkan dapat peluang uh. Tapi Kenapa player lokal seperti Arif Aiman Shihan Mampu maintain kan Mereka punya eh, Sebenarnya Arif Aiman Dia Dekat JDT pun Walaupun Ramai import Tapi yeah. dia masih lagi Tetap pilihan pertama Dekat National Team Walaupun ramai pemain luar Tapi dia masih lagi dekat Dan kualiti yang dia ada ni Sebenarnya kau tengok semalam Walaupun Haa uh, Uh, apa ni Vietnam cuba mengekang dia 2-3 bila Arif Rahman dapat bola first half memang 2-3 orang kena terus pergi kat dia dan aku rasa kesilapan Vietnam bila second half tu dia macam loose jaga Arif Rahman sikit dan untuk aku sebenarnya uh, mungkin satu hari nanti macam mungkin Arif Aiman pun kata dia akan stay kat JDT tapi mungkin satu hari nanti kalau dia ada peluang kalau dia, aku nak tengok dia dapat main Brentford pun jadi lah <laughs> asalkan dapat pergi ke Europe kan kita nak tengok uh, satu lagi anak ini produk tempatan eh. Betul tu. Anak main, tempatan. Eh, kalau, Thailand kalau, lah. kalau dapat pergi ke salah satu negara Europe yang main at least UEFA Conference League ke kan. Macam uh, jauh Figueiredo tu. Hey, aku rasa eh, satu perasaan yang relief lah. Betul lah. Dan selain macam mungkin orang ada berdebat walaupun orang buat pembandingan play kita tanya ni negara aku semua. Tapi aku nampak semangat orang whole gaduh eh. Yep. Kepala dia Yang berdarah Berdarah betul -betul. Tapi dia cepat-cepat dia macam pening kejap Dia terus nak bangun walaupun ada orang nak angkat dia Dia terus bangun duduk tepi padang Ikan kembali-balik Dia uh, main balik nampak uh, eager dia uh, untuk bermain untuk pasukan negara Asli Hasilnya dia score kan Oh dia score dah yeah, eh. Gerakkan kan? tu sebenarnya cantik walau, Kalau striker tak bijak dia akan terus shoot betul. Tapi dia tahu nak buat apa dia nah, tolak Tahan tang ke kiri, remak ke kanan Walaupun nampak dia agak berat sikit <laughs> Tapi aku rasa positioning dia memang selalu betul lah Okay, uh, kita mungkin dah selangkah nak ke Piala Asia. Hampir selangkah. Hampir selangkah. Cuma janganlah tiba-tiba tewas dengan Nepal ke Laos okay? ke. Dan, dan mungkin aku dengar TMJ ada beritahu ini just a beginning. Macam tak silap aku, dia ada fasa dua nanti. Ya, yeah, Play-play abroad. Ya, yeah, aku dengar banyak kebanyakan bermain di La Liga. Aku, oh, betul ke tak? Aku dengar ada yang daripada Greece. Ah, uh, dia yang bermain ah, uh, ada yang bermain La Liga. Ada yang bermain di Liga Greece. So pendapat kau macam mana, uh, tentang pemilik warisan ni? Ada uh, mungkin dia sekarang kan berdebat, orang-orang ramai berdebat. Kalau ikutkan, kalau kita ambil satu dan satu negara, France. France tu kalau ikutkan, betul-betul France, aku uh, rasa berapa orang ke? Kebanyakannya datang daripada Afrika, negara-negara uh, lain yang uh, dia, uh, apa, migrate, imigran daripada negara lain, duduk kat France. Dan lahirkan anak, uh, anak tu bermain untuk uh, France. Jadi, untuk waktu sekarang ni aku rasa kita sangat perlukan lah pemain ya, wajar. aku rasa kalau kau nak ambil contoh main dekat Morocco sebenarnya ah, Morocco boleh tanya juga sebab kebanyakannya player dia lahir di Spanyol hmm. dan uh, macam Hakim Ziyad lahir di Belanda tapi dia mengikut keturunan mak ayah dia bermain di Morocco boleh juga uh, sebab kalau kau tengok contoh kita ambil Morocco dan France kan macam mana dia orang Uh, berjaya Macam contoh France Berapa semifinal lah World Cup uh, Boleh masuk Ke apa-apa prestasi dia orang Di uh, World Cup kan So kita sangat perlukan uh, Pemain warisan ni Walaupun Orang kata uh, Datang daripada nenek Datang daripada atuk kan <laughs> Tapi Susu galuh tu Masih lagi Malaysia Betul Dan dia ada Saya darah. Dia masih ada hak lagi Untuk mewakili Malaysia dalam uh, FIFA pun dah luluskan Ha uh, FIFA dah luluskan Dan Terima kasih jugaklah Atas usaha sama TMJ Bagaimana dia Sebelum ni ada buat pertemuan dengan uh, Pe Presiden Pe FIFA, uh, dari situ pun dia uh, dah keluarkan statement dan uh, dia akan uh, minta data database player-player yang ada darah Malaysia. Dan hasilnya apa yang kita dapat malam tadi, 5-6 orang yang bermain dan akan datang, akan ada lagi dan itu aku rasa uh, sangat satu keperluan bila kita memang nak layak ke Piala Asia secara merit sekali lagi ataupun World Cup lah 30 ah, okey bila itu tu untuk long term lah tapi untuk short term ni kita memang akan pakai Piala Asia, Biala Asia. Biala Asia. Ha, jadi layak ke Piala Asia ni satu sasaran yang paling dekat untuk kita dah capai uh, layak ke Piala Dunia tu memang long term lah long term long term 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 ha. yeah. itu perlukan uh, satu kerjasama antara FM sendiri takkan kita nak mengharapkan Piala Warisan sahaja pun tak cukup FM sendiri dan uh, pengelola Liga Perlu buat sesuatu lah untuk macam mana kau nak naikkan taraf Liga kau sendiri Mana kau, kau nak lahirkan Arif Aiman lagi ha, Arif Aiman tu satu contoh yang baik Macam ha. kita ada sekarang ni mungkin Ubay dengan Hari Aikal Antara yang muda lah 22 ha, masih main di team tu antara prospek yang orang, Aku harap dia orang belajar apa yang pemain warisan dia, dia. Dan mungkin kalau dia orang ada peluang pemain di luar Why not kau cuba je pemain ya. di luar sebenarnya? Itu Itu satu, uh, satu pilihan yang lain lah bila macam aku dari dulu Sangat-sangat berharap Ada player tempatan Daripada negara kita ni hmm. uh, Di import ke negara liga luar kan Tapi sampai sekarang uh, <gup> uh, Ada ura-ura lah Macam uh, okay, Hangat-hangat okay, uh, hang -hang. hang -hang. hm. Macam tak selaku aku Darren Locks tu wikin kan Darren Locks dan juga Tak silap aku Aku ada dengar Umbai pun ada Dapat hmm. tawaran Di Liga Thailand Aku harap Kau orang Dia orang pergi lah Thailand Kalau betul kan? dia orang pergi Sebab Uh, kita boleh tengok Liga Thailand ni antara Liga di ASEAN ASEAN A S E A N ASEAN uh, antara memang yang terbaik dan kenapa terbaik buktinya kalau kau tengok beberapa, tahun sebelum-sebelum ni no, kompetitif loh, setiap, setiap uh, tahun juara berbeza juara berbeza dan uh, walaupun sekarang ni boleh ramai uh, uh, J League dia memerhatikan Liga Thailand dia tengok dia, uh, dia, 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 dia tengok mungkin dia ada kerjasama jadi bila ada play play yang bagus uh, di J League eh di Thai League dia akan tarik masuk ke J League. Uh, contohnya uh, sebelum ni siapa uh, star Chanati, Chanati Song Rasin. So Peranto pun main hmm. menang liga dengan Ange Postecoglou. Oh. So, Okey. Okey, okay. sekarang uh, yang uh, baru ni telah menandatangani dengan Cerezo Osaka kan. So Aku pun sangat-sangat berharap bila play, ada player tempatan Malaysia pergi uh, berkelana di Liga Thai sebabnya macam aku cakap peluang kau untuk explore pergi ke Liga lagi besar bermain uh, dengan cabaran yang lagi besar adalah besar, cerah lah, ha, terbuka lah. Ha. Okay, uh, sebelum kita nak pergi last topic hmm. So, aku harap kita dapat lukakan momentum ni uh, Bila 10 ni ada dua game lagi, lawan ya. Laos kan? Betul Home away lawan Laos So, harapkan kemenangan uh, Dan aku dengar juga Kalau tak salah aku yang belas 9 ni ada sebab uh, Presiden FAM ataupun uh, Coach Peter Palmoski ada beritahu Kenapa dia menolak Pelawaan Indonesia, Malaysia. untuk bermain friendly uh, pada bulan sebelum ni. Hmm. Kita takut, I guess. <laughs> Cuma enggak ada apa-apa. Kalau meski kata dia ada sesuatu yang lebih besar lagi dan aku dengar ura-ura akan berlawan dengan Argentina. Wow. Itu tak lama betul kata itu ada ura-ura mengatakan yang kita akan fail dengan Argentina. Mungkin kalau jadi ada baiknya ada buruknya juga dan aku harap juga uh, dengan apa yang TMJ buat ni aku harap rakyat Malaysia teruskan sokongan memberikan apa yang terbaik sebab dia berbalik pada asal balik dia akan berwarna Malaysia juga hmm, walaupun orang kata ah, ni datuk lah nenek lah tapi yang penting orang nak ada jiwa dan main hmm. macam Immanuel tu dia anak dia baru lahir betul guys dia terus datang sini kan oh, tak sampai sembulan ke apa Tinggalkan kali dia tengah pantang hmm. dia datang sini main dan aku respect dekat kawal gaduh dan di kamar kanan habis game pukul 11.12 kan Pernah hmm. dia 4 pagi, balik Columbia 4 pagi terus Aku sendiri mandi-mandi terus pergi airport ke ah uh, dia terus fly balik so aku memang respect dia orang sebab kita tak ada direct, direct flight Malaysia pergi di Colombia dia kena transit transit dua kan Doha. Pengalaman dia ni so aku harap uh, rakyat Malaysia ataupun uh, player-player lokal dapat belajar sesuatu daripada uh, player-player warisan kita hmm. Aku aku nak tambah kita sebagai fan kita kena bersabar sikitlah dengan uh, proses akaumi. Uh, kita kena sabar dengan proses uh, revolusi ni sebab dia akan ambil masa dan akan dia jatuh turun uh, walaupun kita tak mengharap kita nak menang tapi jangan kita set target tu jangan tinggi sangat sebab benda ni benda baru so uh, apa yang TMJ buat ni walaupun bukannya benda baru pada TMJ tapi pada Malaysia, pada Malaysia khususnya memang kita kena bersabar sebab uh, cabaran tu banyak bila kita nak cari uh, player-player warisan ni contohnya bukan dan nak misalkan datang tu betul, betul kita kan? ambil masa kita pun MADDIC apa? MADDIN apa yang kena reject tu di FIFA oh MADDIN eh MADS MADSGIL MADSGIL defend daripada uh... ni tolak FIFA so takkanlah play-play di -play, uh, FIFA luluskan korang nak nak kanan? kan hmm. dan yang paling penting sebenarnya aku suka kata-kata Peter Columbus, Columbus semalam dia kata uh, terlalu banyak agenda politik dalam nak menjatuhkan apa yang orang nak buat sekarang dan dia kata kalau kalah semalam orang akan mengecam saya ni dan MJ tapi kalau kita kita men hari ni Sebab lagi dan kau baik okay. isinya uh. so itu saja pasal malaysia